Datuk Yang Dipertua, terlebih dahulu saya mengucapkan selamat datang kepada pelajar dan guru SMKA Sultan Muhammad Melaka di yang dipesan oleh Yang Berhormat Hang Tuan Jaya. Tahniah dan syabas saya ucapkan kepada Menteri Dalam Negeri kerana telah membawa satu pindaan perlembagaan yang cukup penting bagi kita. Sebentar tadi kita telah menyaksikan kedua-dua pihak nampaknya kita serasi dalam soal ini. Kerana apa yang penting ialah semasa zaman COVID, kita dikejutkan dengan satu keputusan perintah mahkamah. Iaitu mereka telah membuat satu perintah iaitu kes warga negara wanita Malaysia yang melahirkan anak di luar mereka telah buat kontes di mahkamah dan akhirnya keputusan tamat daripada mahkamah ialah kewarga negara patut diberikan kepada wasiat ataupun anak kepada warga negara ini. Jadi apabila berdepan dengan situasi, saya masih ingat masa itu saya dalam kabinet dan kita berbincang. Dan masing-masing atas dasar menghormati dan hak saksama antara lelaki dan perempuan, kita kena melakukan sesuatu termasuk membuat konsultasi dengan Majlis Raja-Raja. Saya masih ingat lagi. Dan selepas kita telah bertukar kerajaan, saya nampak inisiatif ini diteruskan yang lebih baik ialah yang berhormat saya kena yang baik tu saya kena puji yang berhormat bukan kena yang berhormat kawan saya. Yang saya tahu yang berhormat menteri ini dalam masa kita nak meminda nak bawa rang undang-undang ke parlimen ini yang berhormat telah meluluskan banyak kes. Daripada yang tertunggak 17,203 kes nampaknya 67% iaitu 11,465 telah diselesaikan di bawah perkara 15 2 15A dan 191. Dan saya rasa ini adalah satu usian yang baik kerana melihatkan bagaimana komitmen yang yang telah diberikan oleh menteri. Saya sendiri secara peribadi di tempat ini telah membangkitkan satu kes pada tahun lalu November. Ini adalah orang yang saya tersempak di pato-pahat ketika saya menghadiri mesyuarat di pejabat daerah. Dia ini datang tengok muka, saya tengok muka, dia pun pernah saya lihat, dia menangis dalam muka surat <coughs> pertama, akhbar. Saya tanya, kenapa anak ini tak pergi sekolah? Dia kata, belum dapat permit. Dan sebab itulah saya bangkit di sini pada November tahun lalu. Dan lalu saya telah berbincang dengan pihak menteri dalam sebulan lebih meneliti kes ini, warga negara Malaysia terpaksa resign yang bekerja di Germany. Suami dia Indonesia sekarang jadi orang Jerman. Dan kedua-dua adalah ekspatriat terpaksa balik untuk melahirkan anak keduanya kerana apa yang dilalui itu sangat teruk. Kes pertama, adik ini Mia, nama dia Mia. Mia ni, dia balik ke sini tak boleh masuk sekolah. Dia menangis. Dan apabila ibunya menangis depan suak khabar, dia menjadi salah seorang jurucakap dalam family Perancis. Dan sebab itulah banyak lagi golongan profesional yang mereka memang mendahagakan kewangan untuk anaknya. Itu adalah keadilan yang diperjuangkan oleh mereka. Dan sebab itu saya kata, ini memberi satu kesaksamaan dari segi gender baik pihak sini atau pihak sana dan kita sepatut menyokong. Ini kes pertama. Anak adik dia kepada Mia ni dilahirkan di Malaysia tak ada isu. Tapi kakaknya. Tapi atas bantuan yang berhormat dengan menggunakan kuasa undang-undang lama yang ada yang berhormat telah luluskan dan serahkan pada 18 Disember tahun lalu. Tahniah dan syabas yang berhormat orang yang menerima surat ni secara peribadi pagi ni beritahu saya kena ucapkan terima kasih kepada KDN kerana membuat keputusan dan anak dia dah bersekolah di sekolah kita. Dan kedua, pada hari yang sama juga dibawa satu kes rakan sebaya dia adalah seorang international company punya CEO di Malaysia. Dia dah bercerai. Anak dia seorang. Dilahirkan di mana? London. Jadi bercerai anak nak segera siapa? Dia terpaksa dapatkan kewarga negara untuk dia. Namanya Rachel Ng. Juga telah mendapat selepas tiga bulan iaitu March 2024. Ini dua kes yang berjaya. But, semasa saya membawa Esther pergi, ada seorang kawan lama saya. Mungkin yang bawa Mat Pago berkenal. Datuk Dr. Singra Velu. Iaitu doktor kepada Almarhum Sultan Johor dulu. Dan dia ini sebenarnya ada pesanan sebelum dia mati. So bantu anak angkat dia. Kes Ardu Kumal. Anak kepada adik dia, adik perempuan dia yang duduk di India. Pada tahun 78 dilahirkan. Tapi adik perempuan dia telah meninggal. Tahun 84 angkat ini sebagai anak angkat. Ardu Kumal. Dan selepas masuk sekolah Di sekolah kebangsaan, sekolah menengah Dan masuk UTM, bayar kadar yang lebih tinggi Menjadi graduan UTM Tapi Baru saja minggu lalu Telah mendapat kewangan negara Bayangkan orang yang telah Telah melalui sistem pendidikan kita Terpaksa tunggu Sampai umur 46 Dia perucapkan terima kasih kepada Yang Mohd Kerana kalau kes ini tidak dibawa khusus kepada Yang Mohd KDM pun mungkin Tidak faham Jadi tiga kes yang berjaya, masing-masing suruh kita sampaikan salam terima kasih. Dan pada waktu yang sama, daripada berjaya ini saya ucapkan terima kasih. Ada, saya rasa saya sokong satu, satu terhadap pindaan yang ini. Tapi dalam kes yang 5,738 yang belum berjaya, saya kena bagi pandangan dalam sini. Ini kes Limpe ni dari Banting. Dia ni adalah seorang banker HSBC. Suaminya juga banker dari Hong Kong. Dia lahirkan anak dia di UK dan sekarang bekerja di ibu pejabat HSBC dekat Hong Kong. Jadi sejak lahirkan anak ini pada 13 September, Disember dia daftar dekat pejabat konsulat. Tapi bau-bau ni terima surat ditolak. Tapi dia tanya saya, "Boleh tak kamu beritahu saya apa sebab saya ditolak?" Sebab tu saya kata saya akur dengan keputusan kerajaan kata kita tak buat secara retrospektif. Okey. Tetapi kalau kes ini, 5,718 yang terkandas. Apakah tindakan untuk membantu mereka? Satu saja. Daripada feedback yang kedepan, kes ini sekurang yang kita beritahu, apa sebab mereka gagal? Dan dari situlah, apakah kerja yang boleh dilakukan supaya dia boleh memohon proses apa yang perlu dilalui. Saya berharap yang memat ini adalah demi kebaikan. Kalau yang memat dah selesai ke 67%, yang tak layak tu saya faham boleh tolak. Tapi kalau kes yang genuine seperti Esther pernah lalui Rachel, setiap kali terima surat ditolak menangis. Tak ada cara lain sebab dia tak tahu sebab anak ditolak. Jadi sudah tentunya perlu wujud satu SOP. Untuk perkara 15A, 19.1 Saya rasa SOP ini kena jelas untuk membantu mereka yang masih mendahagakan kewarga Dan saya nampak dalam kes ini, ya yeah, betul, tidak retrospektif, tapi ada tindakan terhadap kes-kes yang sebelum undang-undang pindahan ini berkuasa. Saya berkuat kuasa sebab tu saya minta Menteri melihat perkara ini. Dan satu perkara lagi, saya minta supaya SOP itu dapat kita dedahkan dengan lebih jelas. Dan apabila um, usia 21 tahun diturunkan kepada 18, saya berharap dia akan memberi satu impact positif, mempercepatkan isu, tapi kita tidak kompromis dari segi syarat-syarat dan -syarat pun. Jadi saya rasa kalau dulu lama sangat, kadang sampai menteri pun, menteri belum tengok fail itu. Kadang kita buat rayuan pun dulu, tak boleh sebab fail tak sampai pada menteri. Sebab itulah saya minta supaya kita tengok balik. Saya mula dengan membantu kes kewarganegaraan pada usia usia 25 tahun. Bila saya jadi setiap, setiap sebahagian saya dah mula. Dah 30 tahun. Inilah penat susah yang pernah dilalui oleh ibu-ibu dan mereka yang masih mendahagakan apa kewarganegaraan. Jadi secara kesimpulannya saya menyokong pindahan ini. Saya anggap dia adalah sesuatu yang baik untuk Malaysia dan saya juga sokong apabila yang berhormat sendiri mendengar pandangan daripada family volunteers dan lain-lain NGO termasuk kanak-kanak terdampak kalau dulu ada pandangan yang berlainan sedikit dan kerana rasa sayang kita kita punya caring attitude kita telah melakukan sesuatu dan memberi jaminan saya juga sekali lagi merayu kepada yang berhormat dalam kes ini sekiranya kita lihat mungkin tidak 100% sempurna Jaminan boleh diberi oleh kerajaan apabila terdapat sedikit yang masih ada peruntukan undang-undang belum lagi dapat selesaikan dengan lebih efektif. Sila kita bagi jaminan jelas. Jaminan supaya perkara ini dapat kita atasi satu persatu secara berperingkat. Kerana dengan cara ini kita dapat menyempurnakan isu ini yang sudah lama tertangguh dan saya dengar ini menyokong 100% pindaan perlembagaan ini. Terima kasih.